Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita dalam sesi kimia bersama Madam Hartini. Jadi untuk hari ini, kita akan sambung topik kita temu kimia bahagian ketiga iaitu Hess's law. Okey, oh, the objective bagi Hess's law, A state Hess's law, B apply Hess's law to calculate enthalpy changes using the algebraic method and the energy cycle method. and c illustrate the dissolution process of ionic solids now what does it mean by hess's law hess's law states that when reactants are converted to products the overall change in enthalpy is the same whether the reaction takes place in one step or in the series of steps provided the initial and final conditions are constant Example, from A to C is delta H1. A to B is delta H2. B to C is delta H3. So, delta H1 is delta H2. That means from A to B plus delta H3 means from B to C. Okay? Jadi, delta H1 ni jalan yang pendek. And then, samalah Uh, dia punya enthalpy change dia dengan kita ambil jalan panjang iaitu delta H2 plus delta H3. So, enthalpy, enthalpy change depends only on the nature of reactant and product but independent of the route taken. That's why dia punya enthalpy change daripada A kepada C adalah sama. Okay, sama dengan Hasir H2 plus delta H3. Hess's law is used to calculate the unknown enthalpy. The enthalpy change can be calculated by algebraic method, energy cycle method and formula method. Now look at algebraic method. There are three steps to use the algebraic method. Number one, identify the target equation The step whose delta H is unknown and note the number of mole of reactants and product. Number two, manipulate the equations for which delta H is known so that the target numbers of mole of reactants and products are on the correct sides. Remember to change the sign of delta H when you reverse an equation. And Don't forget to multiply the number of moles and delta H by the same factor. And the last one, number three, add the manipulated equations to obtain the target equation. All substances, except those in the target equation, must cancel. Add their delta H value to obtain the unknown delta H. Okay, look at example one. Example one the enthalpy of the reaction calcium oxide plus water produce calcium hydroxide the H is negative sixty four kilojoules per mole while the enthalpies of formation of water and, and calcium oxide are negative two eight five point eight and negative 5.1 kilojoule per mole respectively The question is determine the enthalpy of formation of calcium hydroxide So now by using algebraic method step number 1 we write the equation for calcium uh, oxide, calcium oxide plus water produce calcium hydroxide so this is delta h1 okay Then we write the equation for enthalpy of formation of water. Okay. Ingat eh. Enthalpy formation of water. The heat change with one mole of compound. Now, now compound kita sekarang adalah water. It's produced from its element in their most stable state. Okay. Ini compound. Okay. Form from elemen. So elemen kita adalah hidrogen dalam dalam fasa gas dan juga oksigen dalam fasa gas. Okay. Question number three is enthalpy of formation of calcium oxide. So kompon kita adalah calcium oxide. So calcium oxide is formed from, from is element. Element dia adalah calcium dalam fasa solid dan juga oksigen dalam fasa gas. Okay, kita balancekan kedua-dua equation ini. Okay, so sekarang ini kita nak cari the enthalpy of formation of calcium hydroxide. So now we must write the thermochemical equation for the enthalpy of formation of calcium hydroxide. So macam mana nak tulis? Okay, so one mole of compound. Compound kita adalah calcium hydroxide. So kat sini mesti one mole. Okay, so one mole of calcium hydroxide is produced from its element. So apa elemen yang digunakan untuk menghasilkan kalsium hidroksida? So kalsium hidroksida terdiri daripada kalsium. So kalsium dalam fasa solid. Okay, ada hidrogen. Hidrogen wujud dalam bentuk hidrogen gas. And oksigen. Oksigen juga wujud dalam bentuk oksigen gas. So kita nak cari entapi of formation of kalsium hidroksida. So sekarang kita ada tiga equation, okay? Kita ada equation one, kita ada equation two, kita ada equation three. So yang pertama sekali kita nak calcium solid ini berada di sebelah kiri, iaitu sebelah reactant. Nah, equation mana yang ada calcium? Oh, equation number equation C ni. Equation C ada calcium. Okey, jadi kita akan saling balik yang equation yang C tu. Itu kalsium, okey, kalsium solid plus, uh, plus half oksigen produce kalsium oxide. Now kita highlight. Kita dah dapat dah yang kalsium ni. Okey, so kita pun tandalah lah kita dah dapat dah. Okey, sekarang ni kita nak, okey, kita nak hidrogen berada di sebelah kiri juga. Okey, nak hidrogen ada kat mana? Hidrogen ada pada equation B. Jadi kita salinlah equation B ni. Okey, nak kita highlight. Maknanya kita dah dapat dah hidrogen. So kita tandakan. Okey, next kita nak oksigen berada di sebelah kiri juga. So di sini kita lihat ada dua equation yang ada oksigen. So bila dia melibatkan dua equation, maka kita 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 tangguh sekejap eh kita hold dulu sebab dia ada pada dua equation okey kita tak payah pening-pening jadi kita hold dulu next kita nak di sini kita nak calcium hydroxide berada di sebelah kanan so equation mana ada calcium hydroxide ha equation A so memang dia duduk di sebelah kanan so kita akan salin balik equation A tadi okey dan kita highlight maknanya kita dah dapat Kalsium hidroksid. Okey, sekarang ni, yang mana yang sama kiri dan kanan, kita boleh cancel. Okey, yang mana sama kiri kanan, kita boleh cancel. Kita ada kalsium, ada kalsium uh, oksid, sini kalsium oksid, kita boleh cancel. Okey, H2O, H2O, kiri kanan, kita boleh cancel. Okey, now di sini kita ada half O2 plus half O2. So half plus half kita dapat 1 O2. Yes, kita dah dapat dah untuk O2. Ha, di sini. Okey, okay, lagi satu tips dia adalah bila kita salin balik equation, kita pastikan bahawa arrow ni kita bagi dia duduk selari. Ha, supaya kita dapat bezakan yang mana uh, sebelah kiri, yang mana sebelah kanan dengan mudah. Jadi selepas kita dah dapat dah, okay, kita dah dapat dah seperti ini iaitu kita nak enthalpy of formation of calcium hydroxide. So akhir sekali apa yang perlu kita buat adalah kita tambahlah ke semua data H yang di sini. So bila kita tambah data H tu, kita akan dapati bahawa answer dia adalah negatif 984.9 kilojoule per mol. Ha, itu dipanggil sebagai algebraic method. Okay, kita lihat method yang kedua iaitu energy cycle method. So, there are also three steps to use the energy cycle method. Okay, step number one, write the chemical equation for required enthalpy change. Number two, look at the data given. If values are given, complete the cycle by writing the combustion equation. If the values are given, element must make up the cycle. And number three, draw the cycle and add the values by multiplying by a factor where necessary. Okay, now kita tengok contoh yang sama. Tapi, okay, now by using the same example, kita akan menggunakan kaedah energy cycle method pula. So, sama step one. Kita akan tulis semula equation enthalpy of reaction, enthalpy of formation for water and enthalpy of formation for calcium oxide. Okay. Dan apa yang kita nak cari sekarang adalah enthalpy of formation of calcium hydroxide. Okay, so step number two. Okay, look at the data given. If the values are given, complete the cycle by writing the combustion equation. If the values are given, element must make up the cycle. Okay, macam ni ya. Okay, yang pertama tadi, entropy of reaction, calcium oxide plus water produce calcium hydroxide. Okay, ini adalah daripada uh, equation A. So, entropy change dia adalah negative 64 kilojoule. Okay. Then kita akan buat entalpy of combustion bagi kalsium. Okay. So kalsium combustion kita akan dapat kalsium oxide. Then hydrogen combustion iaitu kita react dia dengan oksigen kita akan dapat water. Plus hydrogen kita akan dapat kalsium hydroxide. Okay. Kalsium plus hydrogen Okey, plus oksigen kita akan dapat kalsium hidroksida. Jadi, kalau kita lihat di sini, uh, according to the Hess's law, the enthalpy change, okey, delta H1 maknanya daripada sini okey, katalah kita duduk di sini nak menuju ke sini. Tak means delta H1 adalah hasil tambah Okey, hasil tambah maknanya jalan nak daripada sini ke sini jalan shortcut dia adalah kalau dia nak ikut jalan jauh, dia mesti melalui jalan ni. Dia mesti melalui jalan ni dan ke sini. Jadi, kalau kita lihat Okey, untuk step 3 tadi, okey. Maka entropy of formation, Okay, entapi of formation iaitu kalsium plus hidrogen plus oksigen untuk dapatkan kalsium hidroksid. Delta HF adalah hasil tambah. Okay, adalah hasil tambah. Maknanya kalau dia daripada sini nak menuju ke sini. Okay, ini one step je kan? Okay, that is delta HF. So kalau dia ikut jalan jauh adalah kita ambil delta H2 plus delta H3 plus delta H1. Ha, so adalah sama dengan delta HF. Okay. So olah, -olah macam ni lah jalan shortcut. Ini jalan shortcut. Okay. Kalau jalan shortcut ni dia tak boleh pergi. So dia kena ikut jalan jauh. Iaitu okay. dia kena lalu ke sini. Ni atas. Dan menuju ke sini. So dia punya enthalpy change dia adalah sama. According to the Hess's law, enthalpy change is the same whether it takes one step or in a series of steps. Okay. Jadi kita akan dapat yang sama iaitu negatif 984.9 kilojoule per mol. Okay, next adalah formula method. Okay, formula method, if only enthalpies of formation are involved, Okay so delta h for a reaction can be calculated by applying this general rule. So apa the general rule dia? So general rule dia adalah the standard enthalpy change for formation for a given thermochemical equation is equal to the sum of the standard enthalpies of formation of product compounds minus the sum of standard enthalpies of formation of reactant compound. Jadi ini dia punya formula dia. Okay, enthalpy of reaction, the sum of enthalpy of formation for product compound minus the sum of enthalpies of formation for reactant compound. Okay, so syarat dia only use this equation if the enthalpies given are enthalpies of formation. Hanya jika dia bagi N tapi formation. Okay. So apa lagi syarat-syarat untuk kita boleh guna formula ni? Okay, syarat dia lagi yang yang seterusnya adalah element in their standard state can be omitted. Tak kita, kita boleh uh, abaikanlah excluded because their heat of formation are zero. Okay. Jadi kalau dalam equation kita tu ada elemen in their most stable state, maka kita boleh abaikan. Okay, now the coefficient of products and reactant in the thermochemical equation must be taken into account. Coefficient ni maknanya berapa mol. Okay, macam ni kan. Ha, berapa mol aluminium, berapa mol koper, berapa mol Al3+, berapa mol koper. Okay, tapi sekarang koper Solid adalah elemen. In their most stable state. So entropy formation dia zero. Okay, begitu juga dengan aluminium solid. Dia juga elemen in their most stable state. Jadi entropy formation dia juga zero. So yang ni zero, yang ni juga zero. Jadi kita tak ambil kira lah. Jadi kita hanya ambil untuk aluminium dan juga copper. So the enthalpy of reaction kita ambil 2. Kenapa 2? Sebab kat sini 2 mol aluminium. So 2 kali enthalpy of formation for aluminium minus okay, 3 kali 3 darah enthalpy of formation for copper 2 plus. Okay, ha. So jangan lupa kita ambil dia punya uh, coefficient dia okay, dalam pengiraan heat of reaction. Okay, example yang tadi, kalau kita nak guna formula, okey, enthalpy of reaction adalah sum of enthalpy of formation bagi produk, okey, uh, minus sum of enthalpy of formation bagi reaktan. Okey, kalau kita lihat untuk yang enthalpy bagi kalsium hidroksida, okey, untuk kalsium hidroksida So untuk kita sekarang ni kita nak cari entalpy of reaction. Okay, so kita ambil uh, of formation bagi kalsium hidroksida minus entalpy of formation bagi kalsium oxide plus entalpy formation for water. Jadi entalpy of reaction kita tahu yang ni. Negatif 64. So yang kita nak cari sekarang adalah entalpy of formation for calcium hydroxide. Okay, so kita isikan maklumat yang diberi di sini. Therefore, kita akan dapat entalpy of formation for calcium hydroxide menggunakan formula juga bernilai yang sama. Jadi ingat, eh, kita boleh, kita ada tiga method ke okay, cumanya method yang ketiga ini iaitu using formula dia hanya khas untuk enthalpy of formation. Example number 2, find the standard enthalpy of formation of ethene C2H6 given the following data. Okay, given data HC. So data HC means enthalpy of combustion. Okay, so enthalpy of combustion of graphite is negative three nine three. Like enthalpy of combustion for hydrogen is negative two eight six kilojoule per mole, and uh, enthalpy of combustion for ethane is negative one five six zero kilojoule per mole. So first step, kita akan list the more chemical equation for the enthalpy of combustion for Carbon, so ingat eh, carbon, enthalpy of combustion for carbon, apa maksud enthalpy of combustion? The heat released when one mole of substance, so now substance kita adalah carbon. Okay, burn completely in excess oxygen. So, data is negative 393 kilojoule. Enthalpy of combustion for hydrogen. So, hydrogen is a substance, so 1 mole of substance. Okay, for hydrogen, burn completely in excess oxygen, dapat negative 286. And then, the enthalpy of combustion for ethane. So, ethane now become substance. Okay, so delta H is negative 1560 kilojoule. Okay, So Alan, dia, calculate or find the standard enthalpy of formation of ethane. Okay, tadi ethane sebagai entropy of combustion. Now dia nak entropy of formation of eten. So sekarang eten akan jadi compound. So, heat change when one mole of compound is formed from its element. Itu adalah definition for entropy of formation. Okay, now okay, kita lihat step kita yang kedua. Okay, step kita yang kedua, kita nak kita nak karbon berada di sebelah kiri. Kita nak karbon, two mole of carbon at the left side. Okay, kat mana karbon? Okay, karbon ada pada equation A. Tapi equation A, one mole carbon. Dekat sini kita nak two mole carbon. Jadi, apa yang perlu kita buat adalah equation A ni kita akan times two. Okay, kita darab dua. So bila kita darab 2 di sini, semua kita darab 2, data H juga kita perlu darab 2. Okey, dan kita nak apa lagi? Okey, kita nak hidrogen berada di sebelah kiri. Okey, nah hidrogen ada pada equation B. Pada equation B, hidrogen di sini 1 mol. Kita nak di sini 3 mol. Jadi kita perlu darab 3. So equation B times 3. Okay, so bila kita times 3, delta H juga kita perlu times 3. Okay, so kita highlight sebab kita dah dapat kan. So kita dah dapat karbon, kita dapat tumul karbon, kita dah dapat lah tumul hidrogen. Okay, now kita nak C2H6 berada di sebelah kanan. Tapi pada equation C ni, C2H6 ni berada di sebelah kiri. Jadi kita perlu buat apa? Kita perlu reverse. Okay, so reverse equation C Jadi bila kita reverse equation C maka delta h dia juga kita perlu reverse that mean kita reverse the sign kita tukar tanda Jadi kalau kat sini negatif maka di sini kita perlu letak tanda positif now kita dah highlight sebab kita dah dapat Okay, now yang mana yang sama kita akan cancel Okay, so CO2, CO2 cancel, 2O2. Okay, 2O2 plus 3 per 2O2. Kat sini 7 per 2O2. Okay, samalah kan. 2O2 tambah dengan 3 per 2O2. So, dia kat, kalau 2 per 2, 2O2 bermaksud 4 per 2. Okay, 4 per 2 campur dengan 3 per 2. Jadi, 7 per 2 lah. So, kita boleh cancel 2, 2, 2 ni. Okay, 3H2O, 3H2O boleh cancel. So, kita dah cancel apa yang kita tak nak. Dan kita dah dapat apa yang kita nak. Iaitu kita nak sekarang ni entapi of formation. So, last sekali apa yang perlu kita buat adalah kita just tambah sahaja. Okay, kita tambahlah semua entapi yang tepi ni. Okay, kita tambah semua entapi yang tepi tu. Okey, so maka kita akan dapat enthalpy of formation of uh, ethane adalah negatif 84 kilojoule per mol. Okey, sekarang ni uh, kita guna energy cycle method pula. Okey, jika nak guna energy cycle method. Okey, step number one. Yang sama. Kita tulis equation. Okey, equation bagi uh, carbon. Plus hidrogen dapat C2H6. Maknanya sekarang ni kita tulis uh, enthalpy of formation bagi C2H6. Sekarang kita akan buat combustion bagi karbon. Okay, combustion bagi karbon. Okay, karbon plus oksigen kita dapat CO2. And then combustion bagi hidrogen kita dapat H2O. Okay. Sekarang ni, uh, dalam equation kita tadi, uh, untuk enthalpy of combustion dia 1 mole of substance. So bila sekarang dia adalah 2 mole of substance. Okay, sekejap ya, eh. Yang ni kita tengok yang ni uh, CO2 plus H2O. Okay, CO2 plus H2O kita akan dapat C2H6. Okay, CO2 plus H2O kita dapat C2H6. Okey, disebabkan oleh 2 mol, maka delta H ni kita kena darab 2. Okey, sama juga di sini, disebabkan oleh 3 mol. Okey, 3 mol. So, kita kena delta H ni kita darab 3. Okey, yang dekat sebelah sini pula. Okey, asalan dia, dia adalah combustion of ethane. Tapi sekarang ni kita reverse dia punya sign. So, bila kita reverse dia punya sign, maka data H juga kita akan reverse. Okay. So, tadi, tadi kita dapat sini negatif. So, bila kita terbalikkan, so dia akan jadi positif. Jadi, di sini kita lihat data HF bermaksud daripada sini menuju ke sini. Okay, konsep dari mana nak ke mana. Kita dari sini, kita nak berjumpa ini, itu data HF. Sama lah dengan hasil tambah semua yang di sini ke sini. Yang ni dan yang ini. Okay. So, data HF adalah data H1 plus data H2 plus data H3. Okay, so kita akan dapat nilai yang sama. So, sekarang ni uh, depends kepada kamu sama ada kamu nak buat cara energy uh, algebraic method ataupun energy cycle method. Okay, terpulang. Cumanya energy cycle method ni you kena kena kreatif sikit lah. Okay, sebab kita nak tahu macam mana nak buat dia punya cycle. Supaya dia jadi satu cycle. And this is example 3. Okay, example 3 ni. Uh, calculate the enthalpy of formation of ethane. Okay, ethane C2H2. Okey, sama juga step dia. Okey, dia bagi kamu entapi of formation of carbon dioxide, entapi of formation of water, entapi of combustion. Okay, last kali ni adalah entapi of combustion, delta H C. So, hati-hati ya. Ini entapi formation, ini formation but this one is combustion. So, step number one, kita tulis formation bagi CO2, kita tulis formation bagi H2O, dan kita tulis combustion bagi etain. Soalan dia, dia tanya kita, entropy of formation of etain. So, apa definition for entropy formation? So, one mole of etain, okay, one mole of etain is formed from its, Elemen. So, elemen bagi etain adalah karbon dan juga hidrogen. Okay. Now, contoh ini kita guna algebraic method. Okay. So, macam tadi juga kita lihat yang ni kan. Karbon. Kita nak karbon berada sebelah kiri 2 mol. So, karbon berada pada equation A. Jadi pada equation A ni kita ada 1 mol saja. Jadi kita perlu darab 2. So equation A darab 2. So kita tandakanlah dekat equation A tu kita darab 2. Okey jangan lupa ya bila kita darab 2 di sini darab 2 juga di delta H HM. dia. Okay next kita nak hidrogen. Okey hidrogen berada di sebelah kiri. Okay, kat mana hidrogen? Ah, equation hidrogen berada memang di sebelah kiri. One mole, yang ni pun one mole. So, kita saling balik je lah. Okay. Hidrogen, kita saling balik je. And then, kita nak etain C2H2 berada di sebelah kanan. Tapi sekarang, dia berada pada equation C tapi di sebelah kiri. So, equation C kita kena reverse. Terbalikkan. So, kita terbalikkan equation C. C. Dan jangan lupa sign dia juga kita perlu terbalikkan. So kalau sini negatif so di sini akan jadi positif. Okay, nampak kita dah highlight benda yang kita dah dapat. Dan kita nak cancel apa yang kita tak nak. Okay. Kita tak nak yang ni. Kita tak nak yang ni. Okay, kita, yang kita boleh cancel kiri kanan. Eh. CO2, CO2, H2O, H2O, CO2. Okay, Ha, okay. Make sure kita boleh cancel. So, kalau kita tak boleh cancel, kita tak boleh hilangkan apa yang kita nak ni, maknanya kita punya algebraic method ni uh, tak, tak tepat lah. So, kita kena buat semula sehingga kita dapat cancel apa spesies yang kita tak nak. Okay, so finally, kita tambah semua data H yang di sini. Okay, so kita akan dapat uh, jawapan dia adalah uh, positif 2 to 6 mol Okey, contoh yang sama guna uh, energy cycle method. Okey, step macam tadi juga. First step dia sama, kita kena tulis equation kesemuanya. Okey. Then kita nak cari yang ni. So energy cycle method step number 2, okey kita tulis entropy of formation iaitu karbon plus hidrogen 2 mol of karbon plus hidrogen dapat 2 H2 dan kita akan buat entropy of combustion okey kita akan buat combustion bagi karbon combustion bagi hidrogen okey combustion bagi karbon okey karbon Uh, burn complete in excess oksigen dapat CO2. And then kita akan buat combustion bagi hidrogen dapat H2O. And then combustion bagi ethane. Okay, ethane. Combustion bagi ethane yang ni. Combustion bagi ethane. Okay, kita dapat yang ni. Jadi, Okey, sekarang kita tengok uh, example 3 tapi menggunakan energy cycle method. Okey, so step number 2. Okey, selepas kita dah buat equation dia semua tu. Okey, kita tengok eh. Uh, kita buat entropy combustion for carbon, entropy combustion bagi water. Dan juga entropy combustion bagi ethane. Okey, cumanya di sini. Karbon uh, adalah 2 mol. Jadi delta H tu kena darab dengan 2. Okay, so step number 3 kita nak buat calculation. Okay, kita lihat, kita nak yang ni eh. Kita nak entropy of formation bagi eta iaitu delta H1. Okay, so, macam kita ada dekat sini. Kita nak menuju ke sini. Dari mana nak ke mana. Okey so maknanya data h1 sama dengan data h2 darab 2 ni okey data h2 kita darab 2 plus data h3 tapi untuk data h4 data h4 ni anak panah ke sini tapi kita nak menuju ke sini jadi kita kena minus lah so minus data h4 So kita masukkan dia punya nilai dan answer dia kita dapat positif 226 kJ per mol. Jadi sekarang ni kalau kita lihat uh, algebraic method dengan energy cycle method memang kita akan dapat jawapan yang sama. Cuma yang terpulang lah kepada pelajar-pelajar uh, sekalian nak guna yang mana satu. Nak guna algebraic method ke nak guna uh, energy cycle method. Okay. Ha, uh, tengoklah yang mana you selesa dan you senang faham. Dua-dua kita akan dapat jawapan. Kecuali kalau dalam soalan itu dia kata uh, calculate the enthalpy change using energy cycle method. Uh, baru yang tu kita wajib buat energy cycle method. Okay next example number 4. Okay example number 4 ni saya nak tunjuk in, uh, example yang menggunakan formula method. Okay when heated, metal hydrazine and nitrogen tetraoxide react according to the equation. Okay, so four moles of metal hydrazine K okay, plus five moles of nitrogen tetraoxide produce four moles of carbon dioxide and twelve moles of water. Okay, twelve mol of water plus, uh, nine moles of nitrogen. Okay, sorry, yeah. So based on the following data, calculate the enthalpy change for the above reaction. Okay. Maklumat yang diberi dia semua bagi kita entapi of formation. So bila dia bagi kita semua entapi of formation maka kita boleh guna uh, formula method. Uh, ha, sebab syarat formula method semuanya adalah entapi of formation. Okay so entapi formation entapi of reaction sama dengan sum of entapi of formation of product compound. Minus sum of enthalpy of formation for creatine compound. Okay. So sebelum tu kita check dulu. Ada ada tak elemen? Elemen dalam equation ni. Ha ada. Kita ada N2. So N2 adalah elemen. So elemen. And tapi formation for elemen in the most stable state adalah zero. Jadi dia tak akan masuk dalam formula ni lah. Okay. Jadi formula kita hanya melibatkan. Okay. Melibatkan water dan juga carbon dioxide. Okay. So, water berapa mol? Water 12 mol. So, 12 times negative 286 plus okay, 4 times negative 394. Okay, jumlah ini adalah jumlah entapi produk. Okay, minus jumlah entapi reaktan. So, reaktan kita adalah 4 mol of metal hydrazine. So, 4 times 56.2 plus five mole of uh, N2O4. So, five times negative two. So, the answer is negative five, one, three, two. Okay, negative five, one, three, two. Okay, dekat sini dia tak bagi joule ke kilojoule. Should be kilojoule ni. Okay unit for data HF is kilojoule. So kat sini pun letak kilojoule lah ya. Okay kat sini pun letak kilojoule. Okay next. Okay next kita masuk kepada uh, dissolution of ionic crystal. Okay dissolution of ionic crystal in water. Apa dia dissolution? Dissolution is the process. Okay. Tengok ada definition dia. Dissolution is the process when solid or liquid dissolve in a solvent to form a solution. Ah kita dah belajar benda ni dalam chapter 1 semester 1. So konsep dia when an ionic compound dissolve in water Negative end of water molecule will attract with the positive ion sodium. Okay, by and positive end of water will attract with a negative ion. Each ion will be surrounded by water molecule and is said to be hydrated. Okay, kita lihat dia punya gambar rajah dia lah. Okay, okay gambar rajah dia. Okay, ini adalah Uh, crystalline solid for sodium chloride sodium plus and chloride ion jadi kalau kita lihat di sini the negative end of water molecule iaitu wat, iaitu oksigen kan so oksigen ni dia akan tertarik dengan sodium ion okey manakala positive end iaitu hydrogen dia akan tertarik dengan chloride ion okey so each ion will be surrounded by water molecule jadi ion-ion ni akan dikelilingi oleh water molecule. Kenapa okay, gambar rajah ni? Surrounded by water molecule and is said to be hydrated. Okey, telah terhidrat. Jadi enthalpy of solution of ionic crystal involve three sorry, involve two steps. Okey, step number one, break down the crystal lattice into gaseous ion So, energy absorbed is the lattice dissociation energy. Okay, kita break down dulu. Break down the crystal lattice. Maknanya kat crystal dia adalah MX solid. Kita uraikan dia dulu. Break down. So, dia akan jadi M plus and X minus. Okay. Step number two. Attraction between ions and dipoles of water. Okay, maknanya... Ion-ion tadi akan attract dengan water. So, bila dia attract dengan water ataupun hydrated with water, so phase tadi daripada gas, dia akan bertukar kepada fasa aqueous. So, energy is released, is the enthalpy of hydration. Okay, kita lihat uh, equation ini. Okay, mx, mx. Okay, dia akan break, kita break dulu the Uh, mx okay lattice dissociation energy okay so now enthalpy of hydration so hydration dia akan plus water jadi dia akan dapat dia akan dapat apa dia akan dapat uh, fasa aqueous ni ion dalam fasa aqueous okey manakala uh, daripada solid daripada solid latis kepada fasa aqueous ini dipanggil enthalpy of solution. Jadi, kesimpulannya di sini menunjukkan bahawa enthalpy of solution enthalpy of solution iaitu daripada sini ke kertas dari sini menuju ke sini dari mana nak ke mana kan? Dari sini menuju ke sini adalah hasil tambah okey hasil tambah lattice dissociation energy okey kalau anak panah ke kanan kalau anak panah daripada sini ke sini yang ni adalah lattice energy tapi kalau dia patah balik dia adalah lattice dissociation energy ataupun kita letak sini negative lattice energy lah ha, negatif terbalik daripada lattice energy Okey, kemudian kita akan plus dengan enthalpy of hydration. Okey, ha, nah, ini dia punya um, formula ataupun dia punya jalan kerja dia lah menurut Hess's Law. Okey, if enthalpy of hydrage, hydration is higher than Uh, and then lattice energy, itu data H lattice, maka entropy of solution kita akan dapat nilainya adalah negatif. Bermaksud crystal is very soluble in water. Okay. Jika kita dapat entropy of hydration ni is lower than lattice energy, jadi kita akan kata The enthalpy of solution kita akan dapat nilai positif bermaksud the crystal is insoluble in water. If the value is highly positive. Jadi kalau kita dapat enthalpy of solution negatif ni maknanya dia sangat-sangat larut dalam air. Tapi kalau kita dapat positif terlalu positif bermaksud dia insoluble. So very highly positive ni dia insoluble, tidak akan larut air okay tapi jika kita dapat enthalpy of hydration lebih kurang sama dengan enthalpy ataupun lattice energy so enthalpy of solution is almost zero jadi kita kata the crystal is soluble in water Okay, example. we look at example 5 okay step 1 okay step 1 kita buat daripada KCL menjadi K plus aqueous and CL minus aqueous. Okay, so this is data H1. Okay, data H1 ni apa? Entapi apa? Daripada solid menjadi fasa aqueous. So this is entapi of solution. Okay, data H1 ni adalah entalpy of solution. Okay, next. KCl solid to K+ plus gas and Cl- minus gas. Okey ini adalah lattice dissociation energy. Okey lattice dissociation energy ataupun uh, terbalik ataupun uh, reverse daripada lattice energy ya. Okay, so kalau kita tengok di sini maklumat dia if it's lattice energy is negative nine, sorry negative six nine zero kilojoule per mole. Okay, lattice energy ikut sini tau. Ah, ha, dia anak panah di sini lattice energy definition dia adalah heat release when one mole of solid ionic compound is formed from its constituent gases ion. Jadi kalau anak panah sini lattice energy. Jadi sekarang ni anak panah dia ke sini. Jadi kita terbalikkan sign dia. That's why kita akan dapat di sini positif ya. Yeah. Positif 9, sorry positif 690 kilo joule. Then daripada uh, K plus gas kepada K plus aqueous. So ini adalah enthalpy of hydration. Okay so hydration uh, daripada ion gas kepada ion aqueous. Okay and enthalpy of hydration. So, dia dah bagi kan. Calculate the enthalpy of solution KCl if its lattice energy is negative 690 kJ per mole and the enthalpy of hydration is negative 672.8 kJ per mole. So, dia bagi untuk kedua-dua K plus dan Cl minus. Jadi, macam mana kita nak uh, selesaikan ni step number 2. Okay. Di maknanya daripada sini, menuju ke sini, that mean delta H1 adalah hasil tambah delta H2 plus delta H3. Okey. So kita akan dapatlah jawapan dia positif 17.2 kJ. Okey. So positive 7, 17 sorry positive 17.2 kilo joule. Jadi sekarang kita dapat entalpy of solution kita bernilai positif. Okay. So does the process absorb or release heat? So the process kita dapat positif kan? So positive means dia akan absorb heat. Okay. Kalau soalan tanya kita. Uh, crystal ni soluble ke insoluble in water so sekarang kita dapat enthalpy of solution dia bernilai positif so kalau bernilai positif kalau kita balik tadi pada yang case tadi bermaksud the crystal is insoluble in water now we look at the exercise below okay, calculate the enthalpy of solution of sodium iodide by using the data below okay, given lattice energy of sodium iodide, sodium iodide is negative 700. Enthalpy of hydration of sodium ion is negative 390 kilojoule per mole. And enthalpy of hydration of iodine is negative 37, sorry, 307 kilojoule per mole. Okay, now kita akan buat dia punya uh, cycle. Okay. okay. kita dapat macam ni. Eh. Okay, cycle dia macam ni. okay And lattice energy lattice energy is one mole compound okay compound kita yang ni tau one mole compound is formed from its constituent gases ion so given lattice energy negative 700 kJ per mole okay enthalpy of hydration hydration means daripada ion gas kepada ion aqua so negative 390 hydration of iodine daripada I minus gas kepada I minus equal. So, negative 307. So, question dia nak entah P of solution yang ni. Di sekarang ni dia ada di sini.